Aduh tu ni buat hal lah, asal lalu je tak boleh baca lah, tak boleh tengok lah smart tag, RFID semua sama je. Tak guna betul lah, lembap. Okay, sebelum kita tibai mengenai isu hari ini, mari saya kongsikan dulu. Kita kongsikan dulu definisi pondok tol ni ataupun tol Malaysia lah kan. Tol merujuk kepada bayaran yang dikenakan bagi sesebuah kenderaan yang melalui sesuatu jalan raya. Biasanya bayaran tersebut digunakan bagi membiayai pembinaan dan penyelenggaraan jalan tersebut. Jumlah tol yang dikutip bergantung pada jumlah kenderaan yang melalui jalan tersebut. Tetapi biasanya pulangannya amat tinggi. Kacing! Bunyi duit masuk bosku. Mana tak ni, sebab tu yang sampai berpuluh tahun kutip tol tu. Tempat tol tu dipanggil pondok tol atau plaza tol. Jadi selain jalan raya, tol juga mungkin dikenakan untuk melalui jambatan dan terowong. Okey, cuba tengok belakang, tengok gambar belakang saya ni. Ini keadaan pondok tol di Jalan Kuching pada tahun 1996. Dan cuba tengok juga, ini pula pondok tol di tahun 2022. Tahun ni lah. Apa perbezaan pada kedua-dua gambar ni? Mana ada, duduk sama je. Jawapan dia, sesak, jam, lembap, macet kalau orang Indon panggil. Semua cukup. Kenapa perkara macam ni masih berlaku lagi di eranya? Semuanya di ujung tanduk. Oh, sekejap. Silap, ujung jari. Ni, ujung jari. Kenapa sistem teknologi tol kita tak boleh maju macam di negara-negara luar sana? Contohnya macam Jepun, tak jauh pun. Dulu orang datang kat Malaysia naik basikal. Sekarang orang boleh ada tol tak payah bayar pun. Lalu je. Cuba tengok video belakang ni, lancar je. Bila sampai kat Malaysia, boom, ambil kau beratur panjang. Dah macam yang nak ambil duit derma dah. Tapi pada nak kena bayar. Tak nampak fungsi yang katakan punya teknologi yang tinggi atau maju. Apa kejadah yang maju kalau kena beratur panjang? Nak balik kerja jalan jam. Lepas tu bila nak sampai rumah, ada tol, lalu dekat pondok tol pun jam lagi. Sesak lagi. Hai, pening kepala. Kebanyakan masa habis dekat jalan raya dan daripada waktu nak pergi kerja tu dan waktu nak balik kerja pun jalan tetap sesak. Hidup ni penuh kesesakan. Ini belum cerita bila waktu hujan lebat dan banjir. Dua kali ganda sesak dia. Memang Malaysia suka benda yang sesak. Siapa yang belum tengok episod Tibai edisi banjir sebelum ni, boleh tekan link kat atas ni. Okey, memang buang masa. Benda ni semua buang masa bro. Nak jadikan buang masa lagi, kita ada smart tag dan RFID. Sepatutnya memudahkan. Tapi boleh jadi kadang-kadang sistem ni tak dapat detect transpondernya. Dah kereta tu nak kena undur ke belakang dan menyusahkan pengguna jalan lain. Buang masa weh. Kau tengok beratur ni kan. Bila dah beratur tu, tiba kereta depan dia punya smart tag atau RFID dia tak boleh detect. Dah dia duduk mundur ke depan. Bila dah mundur, kereta belakang dia tu pula dah kelangkabut nak bagi signal ke kiri kanan. Bila bagi signal kiri, ke lorong belah sana. Dah weh, beratur lah weh. Dah kat situ sesak. Kena buang masa je. Kat situ lah boleh buang masa lah 10-20 minit je tu. Penat weh, pergi kerja pagi-pagi. Lepas tu jalan sesak, sampai tu sesak, nak sampai office cari parking sesak, nak beli breakfast pagi tu sesak. Hidup ni penuh kesesakan. Apa kejadah ni? Yang tak boleh brain ya, jalan-jalan tu ni lebih sesak daripada jalan-jalan percuma kat Malaysia ni. Apa lagi option yang kita ada? Abang, naik je bang, kau pergi transport, mana sesak? Public transport, mana tak sesak? Kau naik ke public transport? Nak naik public transport kena beratur. Dah beratur, tu dah tunggu. Alamak, train kata rosak. Dah sesak kat situ lagi. Pakai atas singgul tengok baki tak ada. Tu salah saya lah. Bukan salah, tak salah siapa pun. Saja nak bagi keadaan sesak kan. Semua benda sesak pagi. Yang cakap tak sesak tu dah ada escort, dia ada helikopter sendiri. Kita yang rakyat marhain ni yang jadi mangsa. Bukan je buang masa, bahkan boleh tambahkan kos operasi kenderaan. Kita dah lah isi minyak, dah lah bajet-bajet. Baki minyak kita ada RM30. Plan kita nak pakai RM30 tu untuk 3-4 hari. Tapi bila dah jam tu, dah duduk melekat kat jalan, kos bahan api tu ingat tak pakai ke? Duduk tekan minyak, tekan brek. Tekan minyak, tekan brek. Kos bahan api dah lah makin meningkat. Dan nanti kan dengar subsidi kata nak kurangkan, dah tak ada lagi, kena bayar lagi. Buang masa, stres dapat, penyakit dapat, bergaduh dapat. Kita sebagai rakyat, kita ni faham. Bukan kita tak faham, tol ni diwujudkan bagi membayari kos pembinaan dan penyelenggaraan jalan tersebut. Tetapi perkhidmatan yang anda berikan pun kenalah efisien.
kesian juga. Kenapa kita cakap macam tu? Dahlah waktu pembinaan jalan raya baru tu, contohnya kita ambil jalan Duke lah. Nak buat jalan Duke tu bukan yang sehari, dua hari atau bukan seminggu, dua minggu. Bertahun-tahun, 3, 4 tahun, 3, 5 tahun, proses pembinaan jalan baru tu, jalan lama yang bawah tu, kita sebagai rakyat, kita terpaksa hadapi jalan-jalan yang berlubang. Daripada 2, 3 lane tu, terpaksa jadi 1 lane sebab nak kena siapkan jalan tu. Jalan raya pun makin sesak. Bila dah siap jalan baru, Pondok Tol tu pun disediakan sebab ialah nak kena bayar sebagai apa, kos yang dah buat jalan baru tu kan. Tapi masih lagi sesak. Bagaimana yang menyenangkan rakyatnya? Siapa yang untung dan siapa yang merana pula dalam hal ni? Awak bukan yang ada helikopter boleh tengok berdata, wuih, jalan tak jam. Laporan daripada helikopter India. Jika korang ada pendapat mengenai isu ni, sila tinggalkan komen. Kasih tibai mereka semua ni. Kita rakyat, kita bayar tax, kita ada hak untuk bersuara. Jangan lupa like, share dan subscribe channel India. Jumpa lagi di episod lain dalam segmen Tibai.